Bismillahirrahmanirrahim. Kita nak kongsi tentang cara kita mengintegrasikan kuisis di dalam Google Classroom. Okay, yang pertama kita perlu pergi ke kita punya website kuisis. Okay, jika kita belum ada account, maka kita perlu kena sign in. Okay, okay, sign in lah. Kalau boleh sign in dengan kita punya account MOEDL. Okay, MOEDL. Okay, so yang ni saya dah saya dah sign in. So, saya hanya login saja menggunakan account MOEDL saya. Okay. Alright, untuk mengintegrasikan quizzes dalam Google Classroom kita, maka kita tengok paparan dekat tepi ni. Okay, paparan dekat tepi ni. So ini adalah paparan untuk kita buat quiz kita. Okay, ini find quiz, find a quiz. Ini my quizzes and report classes. So dekat sini my quizzes, ini quizzes yang saya telah bina. Okay, quizzes yang telah saya bina. Dan ini ialah reports, report tentang quizzes saya yang telah digunakan ataupun telah saya buat. Okay, so quizzes ni kita boleh buat secara live, secara assign, okay, ataupun secara practice. Okay, alright. So ini adalah classes. Classes ni maksudnya kita dah integratekan kita punya classes Google Classroom tu. Alright. So kita pergi yang pertama, kita belajar untuk integratekan quizzes ini ke dalam kita punya classes Google Classroom. Okay, saya ada dekat sini satu kelas, dua kelas dan juga tiga kelas. Okey. Right. Ini kelas saya dekat Google Classroom. Kalau ada Google Classroom dia ada dekat sini. Okey. Alright. So saya nak integratekan satu kelas. Okey, so saya create a class. Okey, saya create class testing class. Okey. Okey, ini kelas kita. Testing class. So kita boleh letakkan nama apa kita nak letak. Okay, require student to enter a guardian or email address. Tak perlulah. Okay, kalau saya nak letak. Saya tak perlu. Create class. So kita dah. Okay, inilah. Yang ini kita bagi kepada pelajar kita. Itu dengan secara create class. Okay, okay, ini adalah secara create class. So kita dah ada kat sini testing class, tak ada student lagi. Okay, kita boleh add dia dengan cara kita beri link. Okay, kita boleh beri link. Okay, ataupun kita boleh update daripada Google Class. Kita tekan dekat sini. Okay, sekali lagi saya buat update Google Classes. So kita tekan dekat sini. Okay, di sini akan tersenarai kelas-kelas kita yang ada. Semualah yang mana ada kat situ. So saya nak masukkan demo class. Okay, dalam Google Classroom. Yang ini saya dah masukkan. Ataupun saya nak antikkan dia. Ha, boleh. So yang ini saya nak masukkan demo class. Okay, so kita tekan save. Maksudnya kita buat kelas dulu dekat Google Classroom. Okay, kita buat kelas dulu dekat Google Classroom kita. So kita dah ada dekat sini demo class one student. Okay, kita tekan. Okay, okay, ini saya punya student. Okay, selesai. Nanti kita akan masuk dekat paparan student. Okay, untuk kita buat quiz. Okay, selesai satu kita classes. Okay, untuk kita buat quiz, kita boleh gunakan dengan cara
create a new quizzes. Okay, create a new quiz. So kita letaklah quiz santai nuzul Al-Quran. Okay, so kita pilihlah apa dia yang sepatutnya. Pilih ke study and then kita letak next. So dekat sini kita tengok. Sini kita boleh letakkan gambar. Kalau kita rasa tak nak letak pun tak apa. So saya cari satu gambar lah. Gambar Al-Quran. Okay, kita ambil satu gambar. Cari image. Saya ini pastikan image itu yang dibenarkan, eh? Image yang dibenarkan. Maksudnya kita tak boleh bayar lah. Kita ambil satu image. Okay, use label for use reuse. Maksudnya tak payah bayar. Dan kalau kita guna pun tidak ada isu. Okay, saya ambil satu gambar yang okay, saya copy. Oh, saya save lah, senang lah, save. Save di sini. Okay, so saya pergi sini balik. Dan saya savekan dia. Okay, dah ada kat sini. So, medium language kita, kita letak lah. Takkanlah kita letak Inggeris kan? Kalau mengajar bahasa Inggeris, kita letak lah. SIJKL, Malay. Malay, form ni kita letaklah kalau masalah pun ni. Okay, who can see this quiz? Terpulang pada kita. Kita nak public, visible to everyone ataupun private, visible to only on you. So saya letaklah public. So nanti benda ni kita boleh adjust pula nanti. Kita savekan dia. Okay, kita savekan dia. Okay, sama ada. Okay, so sekarang kita dah boleh buat quiz. Sama ada multiple choice, checkbox, fill in the blank, pull, open-ended, ataupun kita boleh buat quiz dengan cara kita import from spreadsheet. Okay, maksudnya quizzes ni dia dah bagi satu tapak untuk kita. So contoh kita tekan yang ni. Okay, kita tekan yang akan keluar papak pop-up sebegini. Dan kita boleh, okay, kita kena download yang ini dulu. Kalau belum lagi kita buat, download template. Sama juga dengan Kahoot. Download template maksudnya okey. Spreadsheet. Okey, quizzes sample spreadsheet. Okey, maksudnya dia bagi template kat kita untuk kita gunakan. Okey, kita pergi sekejap kita tengok. Okey, saya buka yang ni. So, cikgu-cikgu dah ada apa? Bank soalan, cikgu copy je lah. Copy and paste dekat sini. Yang ni kita buka, buang. Jadi enable dulu. Okay, yang ni kita boleh delete. Delete saja, tak ada masalah. Delete masalah, tak ada masalah. Okay, katalah saya. Okay, kita stay lah dengan ni. Ataupun kita nak delete, saya delete. Kita boleh delete. Ha, bila kita delete, dia akan keluar gini. Kita boleh masukkan kita punya soalan. Okay, saya tak delete yang ni. Okay, saya tak delete nombor satu, eh. Okay, saya hanya delete yang ni. Okay, dan juga kat sini saya delete juga ni. Okay, ini untuk memudahkan kita buat soalan. Okay, so ini soalan kita boleh tukar sama ada multiple choice, checkbox, fill in the pool dan sebagainya. So jawapannya, pilihan jawapan kita type kat sini. Ada berapa? Ada 5. Okay, silakan 5. Ada 4, ada 3. So kita buat 3, ada 2. So and then dekat sini, dekat sini, apa jawapan kita? Yang nombor 1 ke, nombor 2 ke, nombor 3. So kita letak dekat situ. And then kita letak kat sini berapa masa untuk soalan tu dijawab. 20. Biasa saya akan letak 20 lah, ataupun 30. Dibenarkan, tak ada masalah. So ini cara untuk kita buat quiz, buat soalan dengan cara yang mudah. Okay, dengan cara yang mudah. Okay, adapun dengan yang ini, okay, so bila kita dah siap kita punya soalan, kita tekan dekat sini.
So kita ambillah kuis mana yang kita nak. Contoh saya ambil satu kuis. Ini kuis apa ni? Saya ambil inilah contoh. Okey. Contoh. So dah siap dah. Soalannya. Okay. Soalannya dah siap. Okey. Right. Ataupun dengan ini kita boleh buat dengan cara yang ini. Sekurang-kurangnya soal kuisis kita mesti ada 4. At least 4 question. Okey, saya buat ni. Okey, soalan yang pertama. So kita tanya Al-Quran ialah wahyu daripada Allah Ta'ala. Contoh eh. Malaikat Jibril. Okay, saya buat dua sahaja. Dan kita letakkan jawapannya ialah Allah Ta'ala. Kita save kan ni. Okay, satu soalan dah ada. Saya buat satu soalan lagi. Al-Quran mempunyai juzuk 10 20 30. Saya letak macam tu. So kita tanya jawapan dia. Sama juga macam kita buat apa Google Form. Okay. So kita nak letak gambar boleh dekat sini, tak ada masalah. Letak je. Okay, kita save. Okay. Letak lagi. Al-Quran diturunkan melalui perantaraan malaikat. Okay. Jibril, Mikail, Israfil, Munkar. Okay, so jawapannya Jibril. Kita kan. Okay, at least nanti dekat tempat kan. So saya buat satu lagi. Saya buat dalam bentuk multiple choice lagi. Senangnya multiple choice. Okay. Al-Quran mengandungi surah 112 113 114 115. So jawapannya 111. Okey, kita dah siap sekurang-kurangnya. Okey. 4 soalan sekurang-kurangnya. So kita done-kan dia. So dia dah keluar dekat kita punya paparan ni. So paparan ni. Okay. So kita boleh okay, kita tengok dekat atas ni. Okay, ini duplicate. Kita boleh buat satu lagi soalan. Ataupun kita nak add problem letter. So kita soalan ni kita boleh share dengan sesiapa yang kita nak. Okay. Okay, kita boleh share sama ada kita letak ni, kita copy. Ini yang lain pula lah, kita copy. Okay, kita boleh. Okay, lepas tu cikgu kalau-kalau cikgu dapat quizzes daripada kawan-kawan yang lain. Okay, at least pastikan kita save dulu. Kita savekan dulu, masukkan dia ke dalam kita punya collection. Contoh saya letak sini kan, koleksi quizzes orang lain. Saya buat satu. So kita savekan dia dulu, masukkan dalam kita punya library dulu, kita punya koleksi dulu. Okey, saya letak kita. Okey, so selesai. So kita nak assignkan benda ni kepada pelajar kita. Kalau kita nak main secara live, okay, boleh kita main secara live. Okay, kita main secara live. Okay, kita tekan tadi secara live ni, play live. So kita tekan. Okay, and then kita biasanya kita ambil yang klasik lah. Biasanya kita ambil klasik. So dekat bawah ni ada lagi setting-setting yang kita boleh. Okay, yang ni student attempt, how many times can student take this quiz. Ok,
Okey, kalau kita rasa student tu boleh ambil berapa kali, silakan. Eh, boleh buat dia unlimited. Kalau kita rasa kita ni nak buat sekali, okey, kita buat sekali saja. Okey. Alright. So student will be required to log in to limit attempt for this game. Okay. Tak ada masalah juga, boleh juga. Okey. Student can make only use fun quizzes generate game. Okey, tak ada masalah ini, tak ada masalah. Ha, ini rasa nak buat nama sendiri boleh. Maksud kita main. Okey, yang ni setting-setting yang kita boleh tengok ialah. Ini tak penting sangat. Okey. So yang ni kita letak limited pun boleh, tak ada masalah. Ataupun kita nak, kita limitkan seorang tu jawab sekali, seorang tu jawab dua kali saja, seorang tu jawab tiga kali saja, boleh, tak ada masalah. Okay, saya letak limited. So kita continue. Okay, kita continue. Bila kita continue, maka kita boleh bagi link ni kepada kita punya kelas ataupun enter game ataupun kita share via classroom, boleh, tak ada masalah. Okay, kita copy link. Okay, so kita copy link, kita bagilah dekat mana-mana yang boleh kita, untuk kita tu. Okay, so sekejap saya, okay, kita tengok. Okay, alright. So kita share kan dia. Okay, kita share kan dia. Tadi saya dah copy, share via mana? Kalau tak ada yang ni, saya share dengan copy link. Okay, saya share dengan copy link. Saya bawa benda ni. Okay. Okay. So sekarang kita dah ada dua pemain. So kita akan startkan game. Start game. Okay, start game secara live, eh, secara live. Ini game secara live. Okay. Okay, ini game secara live. Akurasi the board ni semua dekat sini, eh. Ini pemain, pemain yang ada dalam ni. Okey, ini nama pemain. Okey, so kita akan dapat siapa yang pemenangnya. Dia automatic. Okey, dia automatic. So untuk kita dapatkan review question ni, kita tengok kat sini lah. Overview. Okey, Caraway Castella ni dia salah satu. So kita boleh tengok lah. Okay, show taken time, berapa masa, lama, berapa lama digunakan untuk dia ambil jawab soalan. Okay, question. Okay, question mana yang menjadi masalah. Okay, so kita dapat analisis. Okay, ini bila kita main secara live, eh, kita buat secara live, kita boleh review pula question contoh, eh. Okay, tengok soalan ni. Okay, dia secara live dah. Secara live. Okay, nah, itu caranya untuk kita dapatkan apa ni, analisa daripada soalan yang kita buat. Okay, selesai ni kita boleh exit. Okay, kita boleh exit. Okay, kita boleh exit. Dan itu yang pertama, cara yang pertama. Cara yang kedua, kita boleh assignkan dengan cara kita assignkan di Google Classroom. Eh, assignkan di Google Classroom. Okay, assign homework. Kita buat assign
homework. Okay, so homework ni kita nak buat bila? Learner should complete this one by esok. Pukul berapa? Pukul, katalah saya buat hari ni juga, pukul 11.50. 11.50. 11. Okay, untuk kita hari ini saya letak pukul 12. Habis. Okay, 12. Okay, 12 pagi ni. Oh, tak boleh. Maksudnya ni tukar di sini saja. Okay, 15 minit from now. Okay, so kita select kelas mana yang kita nak letakkan dia. Contoh saya nak buat letak dekat kelas demo kelas. So kita letak kat sini. Sila jawab quizzes ini. Itu pula lah kita nak letak apa nama. Okay, so when should this game start? Sekarang. Okay, boleh. Ataupun bila kita nak letak, kita boleh schedulekan dia. So kita buat next. Okay, don't forget sign. Belum settle lagi ni. Jangan kata kita settle. Belum settle lagi. Kita buat sekali je boleh main. So kita assignkan game ini dalam Google Classroom. Okay, dah ada kat sini. Okay, alright. So kita Google Classroom. Okay, dia kat sini. Assign to Google Class successfully. Okay, alright. So kita akan tengok lepas ni dalam paparan pelajar pula. Okay, ini saja. Okay, terima kasih. Okay, bismillahirrahmanirrahim. So kita sekarang berada di paparan pelajar. Paparan pelajar, paparan murid. Okay, sekarang maklum kita dah tahu dekat sini dia akan keluar pop-up dekat sini apabila ada quiz yang di assignkan kepada kita. So kita boleh terus tekan di sini ataupun kita pergi ke classwork. Okay, classwork dah ada dekat sini, tengok. Okay, so kita tekan. So kita view assignment dulu. Senang kita view assignment. Okay, lepas ni kita nak tekan ni nanti ni. Your work assign must done. Okay, so okay, mobile link, web link. Okay, so sekarang kita guna laptop. Maka kita guna web link. Okay, web link. So kita kena join, masuk dulu kita punya account. Okay, kita bagilah ini pertama kali masukkan. So bila keluar macam ni, mata pelajar tu terus boleh jawab. Okay, ini tak payahlah, kita terus start quiz. Okay, Muhammad, saya tadi guru invite you to class on quiz. Okay, so terus kita start quiz. Okay, alright, sekali saja. Okay, sekali saja. Kita pun start game. Kita boleh buat sendirilah. Start je. Paparan dia. Okay. Terus 14 surah. Okay. Habis 4 soalan. Okay, so kita dah settle. Okay, bila dah selesai ni, maka selesailah. Okay, assignment yang kita berikan kepada pelajar, kita boleh tengok. Okay, kita boleh tengok. Then kita boleh sharekan dia. Okay, I answer. Okay, alright. Letak Facebook ke Twitter ke, terpulang lah. Okay, alright. So kita pangkah yang ni. Bila kita dah selesai, kita boleh
dia balik ke kita punya sini dan kita graded tu. So maksudnya dia dah automatic graded. Tak payah disubmit lah. Tak payah nak tekan apa semua, tak payah. So kalau kita nak check balik, kita tengok kita check balik players report. Okay, so cikgu boleh tengok terus. Okay, step by ni. Okay, dia dapat berapa? Okay, so kita dah selesai graded. Okay, itulah cara dia kita jawab soalan daripada Google Classroom. So yang ni dah settle lah, tak ada lah. Classwork kita dah done dah. Okay, kita dah done lah kita punya assignment graded. Okay, alhamdulillah. So lepas ni kita tengok paparan guru pula apabila pelajar telah menjawab soalan. Okay. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Kita berada di paparan guru. Okay, so tadi dalam demo kelas, so ada satu student lah, memang saya buat demo kelas untuk satu student saja. So ini assignment yang saya buat. Okay, so kita pergi ke demo kelas. Okay, demo kelas. Okay, ini. So kita pergi ke grades. Okay, kita pergi ke grade. Okay, kita tengok secara automatik. Okay, Fatimah Dalilah ini telah menjawab soalan kuis kita secara automatik. Kita tengok dapat 100, macam mana dia jawab. Kita tengok. Okay, kita boleh tengok kat sini. Okay, kita boleh tengok. Okay, report dia macam mana. Dia main macam mana. Oh, okay. Oh, berapa masa. Okay, semua betul dia ni yang bagus. Ha, dia tak ada masalah dekat mana. Kita boleh tengok. So, yang ni kita boleh tengok. See all reports. Okay. Alright. Yeah. Okay, kita boleh tengok. Okay. Itulah perkongsian saya. Bagaimana kita mengintegrasikan Google Classroom dengan quizzes di dalam Google Classroom. So kita boleh tengok juga lain-lain . Ini classes. Okay, yang ini running kita tengok buat. Okay, itu saja kongsian saya bagaimana mengintegrasikan quizzes di dalam Google Classroom. Okay, wallahualam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.